ma. Kau kupit ya, kupit kini kau. Nabui, nabui. Apa nabui? Nabui, anu apa? Nabui an. Nabui an. Teman mana barang kupitan? Kau kupitan kau nun. Rawon ini nun kupit saya. Tidak ada. Oh, ego muk pun. Ada ada pito. Betul, betul lah gungan. Regat. Regat, fish on, fish on. Ayo ayo anak ari diri. Ayo beli tu. Dah.